Ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairi Wad Din, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan perundingan tahunan ketua-ketua kerajaan antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia terus memberikan banyak peluang untuk bermusyawarah mengenai perkara-perkara berkepentingan bersama. Meskipun berhadapan dengan cabaran COVID-19, Baginda berbesar hati dengan perkembangan sangat baik terus ditunjukkan melalui kerjasama di kesemua bidang. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia bertitah pada majlis persantapan rasmi yang meraikan yang amat berhormat Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia dan isteri, yang amat berbahagia Datin Sri Muhaini Zainal Abidin yang berada di negara ini bagi lawatan rasmi selama 2 hari. Terdahulu, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Haji Saleha binti almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam berkenan menerima mengadap yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dan isteri. Majlis mengadap berlangsung di Ceradi Laila Kencana, Istana Nurul Iman. Terdahulu sebelum majlis mengadap ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan berangkat mengalu-alukan ketibaan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dan isteri di Istana Nurul Iman dan seterusnya memperkenalkan yang amat berhormat dan isteri kepada ahli-ahli kerabat diraja. Berangkat sama ke majlis mengadap ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah binti Pengiran Haji Bolkiah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Juga hadir Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Abdullah, Menteri Luar Negeri. Dan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Shahidan bin Kasim, Menteri Wilayah Persekutuan.
Turut hadir Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major Jeneral Bersara, Datu Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua selaku Menteri Pengiring dan Datin. Selepas majlis mengadap, ke bawah Duli Yang Maha Mulia berangkat bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Kechoradi Ratna Kencana bagi perjumpaan empat mata. Semasa perjumpaan tersebut, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Yang Amat Berhormat membincangkan mengenai kerjasama dua hala yang dapat mengukuhkan lagi hubungan di antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia. Selain itu, kedua-dua pemimpin juga bertukar-tukar pandangan tentang perkara-perkara yang menjadi kepentingan bersama termasuk kerjasama pasca COVID-19 serta perkembangan surantau. Sementara itu, ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Raja Isteri dan Yang Amat Berbahagia Datin Sri Muhaini Zainal Abidin meneruskan perjumpaan di Choradi Laila Kencana. Pada sebelah tengah hari, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Raja Isteri seterusnya berangkat ke Baitul Rahmah, Istana Nurul Iman bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia dan Yang Amat Berbahagia Datin Sri untuk majlis persantapan rasmi. Berangkat sama ialah Dulian Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Muda Mahkota, Pengerahan Muda Haji Al-Muhtadi Binla, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Dulian Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Muda Abdul Maling, Yang Amat Mulia Pengerahan Anak Isteri Pengerahan Rabiatul Adawiyah binti Pengerahan Haji Bolkia, Dulian Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Perdana Wazir Sahibul Himawal Wakar Pengerahan Muda Muhammad Bolkia, Yang Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Anak Puteri Haja Majidah Nurul Bolkia, Yang Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Anak Puteri Haja Hafiza Sururul Bolkia, Yang Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Anak Puteri Haja Masna, Ambassador Elash di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri, dan Yang Teraman Mulia Paduka Sri Pengerahan Anak Puteri Haja Amal Umi Kalsum Al-Islam, serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Majlis persantapan rasmi dimulakan dengan bacaan doa selaman oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Dato Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junin, Mufti Kerajaan. Wala minnatin wala tabi'ati li ahadin wa jannatna Allahumma al-haram ala Sayyidina wa Mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dalam titah melahirkan kegembiraan atas kerjasama negara Brunei Darussalam dan Malaysia untuk memastikan kesejahteraan dan keselamatan rakyat sentiasa terjamin. Beta menyambut baik perundingan dengan pengiktirafan bersama sijil vaksinasi COVID-19 dan penubuhan laluan perjalanan lengkap vaksin bagi melancarkan semula pergerakan rentas sempadan. Beta percaya ini akan menyumbang ke arah pemulihan ekonomi kedua negara. Beta juga berharap kerjasama menerusi BM IAGA akan dapat memperluaskan lagi khususnya dengan Sabah dan Sarawak dalam meningkatkan kesaling hubungan perdagangan di antara kita. Ini akan memberi keyakinan bagi pihak swasta untuk terus bergerak maju ke hadapan dalam fasa pemulihan COVID-19. Yang Amat Berhormat Datuk Seri
perundingan tahunan ketua-ketua kerajaan sejak tahun 1997 terus memberikan banyak peluang bagi kita untuk bermesyuarat mengenai perkara-perkara berkepentingan bersama. Meskipun berhadapan dengan COVID-19, rangkaian kerjasama di segenap bidang termasuk perdagangan, pertahanan, pendidikan serta kesihatan terus menunjukkan perkembangan yang sangat baik. Dari itu, beta mengalu-alukan perundingan seterusnya di Malaysia ke arah meningkatkan lagi semangat setiakawan di antara kita. Dalam titah ke bawah, Duli Yang Maha Mulia menzahirkan penghargaan atas sokongan Malaysia terhadap negara Brunei Darussalam selaku pengerusi ASEAN pada tahun lalu. Seterusnya, beta ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan di atas sokongan Malaysia kepada Brunei selaku pengerusi ASEAN pada tahun lalu. Sokongan Malaysia terhadap kesemua inisiatif Brunei, khususnya dalam usaha-usaha meningkatkan kepentingan dan kesedaran serantau dan antarabangsa mengenai kesihatan mental adalah sangat dihargai. Beta juga ingin mengucapkan tahniah di atas kejayaan Malaysia menjadi ahli Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi penggal 2022-2024. Dengan perlantikan ini, Malaysia akan terus memainkan peranan yang penting dalam memajukan agenda hak asasi manusia di peringkat global. Yang amat berhormat, Perdana Menteri Malaysia dalam ucapan balas melahirkan penghargaan atas keprihatinan ke bawah Duli Yang Maha Mulia melalui Kerajaan Baginda yang menghulurkan sumbangan ketika bermulanya wabak COVID-19. Patik ingin menyembahkan ucapan menyunjung kasih di atas keprihatinan ke bawah Duli Tuanku dengan sumbangan kelengkapan perubatan dan kit ujian bernilai hampir RM2 juta kepada Malaysia pada tahun lalu. Sumbangan tersebut telah memberikan manfaat besar kepada hospital-hospital di Sabah, Sarawak dan Labuan. Sesungguhnya Patik dan rakyat Malaysia tidak akan sesekali melupakan jasa baik dan ingatan ikhlas kerajaan ke bawah Duli Tuanku. Patik juga begitu berbangga sekali dengan persefahaman yang terjalin antara kedua-dua buah negara dan kerjasama erat dalam membawa pulang kembali rakyat Malaysia dan Brunei yang terkandas di luar negara ke pangkuan keluarga dan beberapa negara iaitu Kemboja, Mesir, India, Arab Saudi dan Sri Lanka di tengah-tengah gelombang COVID-19 melanda dunia. Yang amat berhormat menjelaskan lawatan rasmi ini bakal memberikan manfaat bersama kepada Malaysia dan negara Brunei Darussalam menerusi perundingan untuk memulakan inisiatif Vaccinated Travel Lane VTL bagi kedua-dua buah negara. Selain daripada itu, kesediaan kerajaan ke bawah Duli Tuanku untuk berbincang lanjut mengenai pengiktirafan bersama sijil vaksinasi tentunya bakal memudahkan perjalanan rakyat kedua-dua negara, terutamanya yang berulang-alik merentasi sempadan. Patik percaya, seperti juga ke bawah Duli Tuanku,
Usaha-usaha memuktamadkan penandaan persempadanan menjadi titik penting bagi mencapai kemuafakatan kedua-dua buah negara. Patik yakin dengan lawatan rasmi ini dan perkenan ke bawah duli tuanku, perundingan di peringkat dasar dan teknikal akan terus dipergiatkan dalam suasana muhibah negara berjiran. Patik juga terharu dengan kesediaan yang tidak berbelah bagi kerajaan ke bawah duli tuanku untuk bersama-sama menerakai bidang-bidang lain yang berpotensi tinggi dan memberi manfaat bersama untuk dibangunkan selari dengan wawasan kedua-dua buah negara, iaitu wawasan kemakmuran bersama 2030 dan wawasan Brunei 2035. Yang Amat Berhormat dan isteri serta rombongan berada di negara ini bagi mengadakan lawatan rasmi ke negara Brunei Darussalam selama 2 hari.